nightmares in my head. I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety filling up every space, no privacy. And silently it could build and build until you. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Baru sahaja diterima 7 hingga 8 lagi ahli parlimen PN akan isytihar sokong kerajaan madani, kata Syed Abu Hussein daripada astroawani.com. Syed Abu Hussein Hafiz turut menegaskan tidak akan mengambil keputusan untuk keluar daripada Bersatu atau meletakkan sebarang jawatan yang disandangnya ketika ini. Kuala Lumpur. Ahli Parlimen Bukit Gantang, Datuk Syed Abu Hussein Hafiz Syed Abdul Fasal mendakwa terdapat 7 hingga 8 ahli parlimen daripada Perikatan Nasional akan menyatakan sokongan kepada Kerajaan Perpaduan tidak lama lagi. Beliau yang pada 28 November yang lalu telah mengisytiharkan sokongan kepada Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim turut berkata kesemua ahli parlimen PN itu daripada beberapa negeri yang sememangnya dari kawasan majoriti Melayu. Katanya, dulu saya kata ada 5 hingga 6 orang, tetapi sekarang ada 7 hingga 8 orang. Tunggu masa dan lihat saja, akan ada pengumuman daripada mereka yang akan menyokong kerajaan madani. Katanya lagi, sekarang saya tidak boleh cakap lagi. Ada yang berhubung dengan saya dan ada juga yang berhubung melalui orang lain, katanya pada satu sidang media di Puchong hari ini. Sementara itu, Syed Abu Hussein Hafiz turut mengesahkan beliau telah menerima peruntukan selepas pengisytiharan sokongan kepada Kerajaan Perpaduan. Beliau turut berharap pengisytiharan itu juga akan memberikan kelebihan untuk meluluskan beberapa lagi permohonan untuk pembangunan kawasan Parlimen Bukit Gantang. Katanya, permohonan saya sudah dibuat. Malah, setiap permohonan saya buat di Parlimen. Dan saya sedang follow up permohonan pertama saya, yaitu sekolah menengah khas RM70 juta telah pun diluluskan bergantung kepada proses tender. Beberapa jalan utama telah pun diperbaiki dan Menteri Kerja Raya pun bersetuju untuk melihat sendiri keadaan di jalan raya kawasan saya. Begitu juga dengan masalah banjir. Kementerian juga bersetuju melihat sejauh mana boleh dipanjangkan, khususnya kerana kawasan saya ini pinggir bandar. Tambahnya lagi, Kementerian Kemajuan Wilayah dan Desa baru-baru ini diterajui oleh Timbalan Perdana Menteri sendiri, Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi, juga mempertimbangkan permohonan-permohonan yang telah saya kemukakan, yaitu untuk menyelesaikan masalah jalan-jalan desa dan jalan kampung serta lampu-lampu jalan untuk membangun kawasan Parlimen Bukit Gantang, ujarnya. Ada yang mengaibkan tindakan saya menyokong PM, kata YB Bukit Gantang tersebut. Ditanya sama ada beliau telah diambil tindakan oleh Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu selepas mengisytiharkan sokongan kepada Kerajaan Perpaduan, Syed Abu Hussein Hafiz berkata masih tiada sebarang tindakan. Katanya lagi, saya masih lagi ahli parti dan belum pun apa-apa tindakan dibuat. Pertama, saya tidak langgar peraturan parti, kerana di dalam perlembagaan parti tidak melarang untuk sokongan dibuat. Cuma mungkin kepimpinan akan membawa ke jawatan kuasa disiplin untuk memutuskan apa bentuk tindakan yang boleh diambil. Saya bersedia, ujarnya. Beliau turut menegaskan tidak akan mengambil keputusan untuk keluar daripada Bersatu maupun meletakkan sebarang jawatan yang disandangnya.
Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Berita ini daripada isuawani.com 11 Disember 2023 bertajuk 7 ke 8 lagi ahli parlimen PN akan istihar sokong kerajaan Madani, kata Syed Abu Hussein. Kita jumpa lagi. Selamat malam Malaysia. Bye-bye. Build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety filling up every space, no privacy, and silently it could build and build until you. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Berita terkini berkenaan dengan kabinet baru. Berita daripada sinarharian.com.my, angkat sumpah ahli kabinet baru esok. Siapa kekal? Siapa bertukar? Ada kejutan. Berita penuh Kuala Lumpur, istiadat pengurniaan surat cara pelantikan serta istiadat mengangkat sumpah menteri dan setia sumpah, sumpah simpan rahsia oleh Menteri Persekutuan dijadualkan akan berlangsung di Istana Negara pada jam 3 petang Selasa, menandakan rombakan kabinet pertama di bawah Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Menurut sumber dari Putrajaya, beberapa menteri akan ditukar portfolio dan Jabatan Wilayah Persekutuan akan kembali dinaik taraf menjadi kementerian. Bagaimanapun difahamkan, rombakan ini tidak akan melibatkan lebih daripada 6 orang, dengan tumpuan kepada beberapa kementerian termasuk jawatan Menteri Kewangan kedua. Beberapa sumber yang rapat dengan koridor kuasa menjangkakan sosok yang pernah menjawat jawatan menteri sebelum ini dijangka kembali beraksi sebagai pemain utama. Persoalan seterusnya, siapa bakal menggantikan Allahyarham Datuk Seri Salahuddin Ayub sebagai Menteri Perdagangan, Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN. Sumber sama turut memaklumkan mungkin sosok teknokrat bakal diserap ke dalam Kabinet Perpaduan Kerajaan Madani. Sekali lagi, adakah individu tersebut adalah tokoh yang tidak asing dalam arena syarikat berkaitan kerajaan GLC? Selain itu, difahamkan kebanyakan ahli Parlimen UMNO yang pernah menjadi menteri akan terus kekal dengan portfolio kementerian masing-masing. Berita ini daripada Awani diterbitkan semula di sinarharian.com.my. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya. Cinta Malaysia ku, kita jaga kita. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Saya fikir, sila tinggalkan komen anda. Saya fikir Malaysia akan cepat maju selepas ini. Malaysia akan tidak ada lagi rasuah berleluasa. Kerana apa? Bakal agung kita ke bawah duli Yang Maha Mulia Sultan Johor, Sultan Ibrahim, memberikan perhatian serius baginda kepada masalah besar, kepada penyakit teruk ini. Ini bukan hanya penyakit biasa, ini penyakit kanser tahap 5 ni. Tapi baginda mencadangkan supaya SPRM tidak lagi memberikan laporan kepada parlimen, tapi baginda mencadangkan supaya SPRM boleh terus membuat laporan kepada agung untuk kes-kes yang mungkin ada unsur rasuah. Kes-kes yang rasuah, nah di sanalah
Di sanalah kita akan tengok nanti adakah berani lagi walaun-walaun, adakah berani lagi mereka-mereka yang selalu tuduh-tuduh kerajaan kononnya memakai SPRM. Kononnya memakai SPRM, mempergunakan SPRM, memperalatkan SPRM untuk kepentingan politik dengan membuat dakwaan terpilih politik. Beranikah lagi lepas ini? Beranikah mereka kata Agong pakai SPRM? Nah, kita tengok nanti. Kalau Agong yang bertindak, beranikah lagi kamu untuk kata Agong memperalatkan SPRM? Selama ini beranilah. Dok kata, dok apa, dakwa, dok tuduh Anwar Ibrahim, kerajaan Madani ini, kerajaan perpaduan Agong ini, dok tuduh kata ini semua kerana pendakwaan bersifat politiklah, kerana ada hasad dendamlah, macam-macam lagi lah tuduhan. Macam-macam tuduhan. Lepas ini berani lagi tak? Berani tak lepas ini? Hampa kata Agong mempergunakan SPRM pula. Bila SPRM buat laporan kepada Agong, yang mana Agong ini nanti sudah pun berjanji bahawa baginda akan memburu semua yang ada korup, beranikah lagi untuk anda, untuk kamu yang memang takut sekarang untuk mempersalahkan Agong? Jangan sampai derhaka pula. Jangan sampai derhaka pula. Kita tengoklah. Nah, ini kehebatannya nanti Malaysia kita akan terjadi. Saya fikir Malaysia akan menjadi negara yang amat-amat maju tanpa rasuah. Bayangkan berapa banyak ketirisan yang berlaku kerana rasuah. Bayangkan saja, andai ada projek yang nilainya 100 juta, tapi kerana rasuah projek itu hanya terpaksa kerana rasuah sana, rasuah sini, sekali siapnya 30 juta saja punya nilai. 70 juta kerana rasuah. Apa yang jadi kepada negara? Tak pandai, ya susahlah, susahlah mau maju. Bayangkan sajalah, kalaulah jalan di kampung kami ini yang macam jalan di bulan ini, kalau tiada rasuah, semua yang rasuah-rasuah itu, yang di sakau-sakau itu, boleh dihantar ke kampung kami untuk pembaikan jalan, ke sekolah-sekolah di luar bandar kami untuk pembaikan jalan. Tidaklah begini. Bayangkan saja berapa banyak pembangunan pendidikan, kesihatan yang kita boleh buat tanpa rasuah. Daulat tuanku, daulat tuanku, semoga kebawah duli yang maha mulia Sultan Johor akan menjadi agung yang hebat, yang pastinya akan menjadi agung yang dinanti-nantikan. Denyut nadi, suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Bye-bye.